tak berbayar hari ni. Kan nak pergi tukar rim. Kami dari Melbeck Inc. Melbeck Inc. Ingin nak hari ni nak keluar pergi tukar rim Wira Special Edition Aerobag. Intern, nak baca skrip kan? Kalau suruh apa tu? Oh, shit. Oh, ini 86. 92. 86. Okay, boss. Okay, hari ni chef tak ada. Saya sepatutnya pergi mancing dengan chef ni. Chef tak ada, so saya dapat arahan bertulis daripada bosman, so ikut dia. Tanya saya yang nak ikut. Okay. Oh, mengadu ya. Dekat public. Okay, kepada yang belum subscribe, saya subscribe dulu. Nanti kita sambung video. Dah, dah subscribe. Okay. Dalam gegar sekarang dengan rim lama. Jadi kita nak tukar rim baru. Rim sedia ada. Rim sedia ada. Mohon pada nak menipu pun kena serik ke? Jalan gegar dengan rim sekarang ni. Bak dengar punya gedegok. Koda pertama menuju memotong apa tu, Alphard. Mat berat, jalan agak licin, berkabus. Dipotong oleh Satranio. Nampaknya patrol kita makin ketinggalan. Kiroko. Berat. Hari ni projek Patriot macam gagal. Tapi dah berjaya tukar sport rim ke lulus lah. A deciding race in the season 4 championship. Evans on pole, Lotterer second, all five lights are on. And we go green in Zurich and it's a good start from Lotterer on the run down towards the first corner. Can Evans cover him off as they get to turn one? Yes, he's had to come across very aggressively. D'Ambrosio locks up, Degrassi goes around the outside. First corner and has to bail out of it. John Ritburn is safely through the first corner and I think he's actually made up a place. It's not past one of the Andretti's, but Mitch Evans had to be super defensive and now Bird is really close to the back of Lotterer and Lotterer is covering off the inside line. D'Ambrosio, who's got slightly less. John Ritburn with a big lock up into turn one and he's actually got 57%, so Burn makes his way up the order and he's got more usable energy. How is he doing that? Yeah. He's ever got doesn't have calm himself. And he's going quickly as well. That's 6. Get 3 mau. Okay, get 3 power. Rasa macam 3. Get 4 rasa macam 3. Sekarang get 3. Quiz out of the race. Burn, the championship leader, somehow survives. And that may well bring out the safety car. Assistant. Okay, kita sedang menuruni daripada Genting Island, jangan macam tu. Kalau kita pakai tayar jenama X tadi dalam review tu, dia cakap kereta standard 15 inci pun serit turun Genting ni, tayar basah-basah ni. Ya. So kita tak ambil lah tayar tu. Tayar brand X ah? Brand X, jenama X. Di safety first ah. Apa-apa nak buat pun safety first. Pakai seat belt. Ya. Yeah. Ya. Kita turun dengan penuh hati-hati. Jaga roundabout di hadapan.
So overall lepas tukar dari 15 ke 17 ni, okay, dia punya gegar kalau langgar lubang kecil-kecil ke, jalan tak berapa nak rata tu, dia tak berapa nak rasa sangat. Actually a bit selesa lah, sebab kalau pakai adjustable dengan kereta body 90-an ni, biasanya bunyi macam nak pecah, nak rubuh. Kereta saya lah, kereta orang lain saya tak tahu. Tapi bila 17 ni, dia absorb lebih sikit. Kalau nak naik bukit tadi tu memang beza banyak lah sebenarnya. Lemau sebenarnya. Tapi manageable. Manageable. Minyak kena bagi maksimum sikit. Alright, thank you for watching. Jeff King salam eh. Yeah, selamat tinggal. Assalamualaikum. Geng, asyik sangkut je, kita up sikit lah, tambah sikit.